roti canai tu. Banyak orang tanya, abang, abang langgar van tu, boleh abang ceritakan sikit tak? Macam mana abang boleh langgar van tu? Sakit tak? Asyik nak tanya sakit, main sini aku hentak kepala kau kat van tu. Memang betul-betul tu ke? Tak, sebab apa? Dulu, filem, kita filem kita tak perlu silent. Dia ada pengarah memang bagi arahan. Oh, pasal dia akan dubbing kan? Haa, akan dubbing. So, Abang Aziz cakap, okay, action. Saya pun action lah. Okay, tengok kawan-kawan kau. Sedih ni. Nak tinggalkan kawan-kawan. Kan menunda kan sedih. Yasin semua tengok. Itu jalan. Kan semua Azli tengok. Semua sedih ni. Nak, dia nak belah lah. Buat hal sendiri. Dia memang sedih. Kan? Okay, sekarang kau go stand. So slow. Slow lagi. Sedih lagi. Okay, sedih. Jangan pusing lagi. Aku tak suruh pusing. Slow. Ngam-ngam. Okay, pusing. Pusing memang betul-betul band kat situ. Memang tak tahu. Tak tahu.